ikut yang saya tanda ni uh, ialah pada hadis 3863. Betul ke gitu? Betul malah nak. Eh, betul dah Betul, betul. Uh, yang, yang ni kita dah baca dah ni. Uh, jadi kita baca daripada situlah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum اللهم عليك. وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما خرج معتمرًا في الفتنة فقال إن صددت عن البيت صنعنا كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل بعمرة من أجل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أهل بعمرة عام الحديبية وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أنه أهل وقال ان حيل بيني وبينه لفعلت كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم حين حالت كفار قريش بينه وتلا لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن اسماء قال حدثنا جويريه النافع ان عبيد الله بن عبد الله وسالم بن عبد وسالم بن عبد الله أخبراه أنهما كلما عبد الله بن عمر حا قال وحدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويريه عن نافع أن بعض بني عبد الله قال له لو أقمت العام فإني أخاف أن لا تصل إلى البيت قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فعال كفار قريش دون البيت فنحر النبي صلى الله عليه وسلم هداياه وحلق وقصر أصحابه وقال أشهدكم أني أوجبت عمرة فإن خلي بيني وبين البيت طفت وإن حيل بيني وبين البيت صنعت كما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم فسار ساعة ثم قال ما أرى شأنهما إلا واحدا أشهدكم أني قد أوجبت حجة مع عمرتي وطاف طوافا واحدا وسعيا واحدا حتى حل منهما جميعا وبه قال حدثني شجاع بن الوليد انه سمع النضر بن محمد قال حدثنا صخر عن نافع قال ان الناس يتحدثون ان ابن عمر اسلم قبل عمر وليس كذلك ولكن عمر يوم الحديبيه ارسل عبد الله الى فرس له عند رجل من الانصار ياتي به ليقاتل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يبايع عند الشجرة وعمر لا يدري بذلك فبايعه عبد الله ثم ذهب إلى الفرس فجاء به إلى عمر وعمر يستلئم للقتال فأخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يبايع تحت الشجرة قال فانطلق فذهب معه حتى بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم فهي التي يتحدث الناس ان ابن عمر اسلم قبل عمر وقال هشام بن عمار حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عمر بن محمد العمري قال اخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن الناس كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية تفرقوا في ظلال الشجر فإذا الناس محدقون بالنبي صلى الله عليه وسلم فقال يا عبد الله انظر ما شأن الناس قد أحدقوا برسول الله صلى الله عليه وسلم فوجدهم يبايعون فبايع ثم رجع إلى عمر فخرج فبايع Tengoklah setakat itu dulu ya. Hmm. Balik tempat mula-mula baca tadi. Hadis ke-3863. Utaibah meriwayatkan kepada kami daripada Malik, daripada Nafi' bahawa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu keluar untuk menunaikan umrah pada masa timbulnya fitnah. Dia berkata, jika aku dihalangi dari beribadah di Baitillah, kami akan melakukan sebagaimana kami telah lakukan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau bertalbiyah untuk umrah <coughs> dengan mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang juga bertalbiyah untuk umrah pada tahun uh, Perjanjian Hudaybiyah yani Pada tahun berlakunya Perjanjian Hudaybiyah <tuh> <tuh> hmm. Musaddad meruahkan kepada kami Katanya Yahya bin Sa'id Al-Qattan Meruahkan kepada kami daripada Ubaidillah Daripada Nafi' daripada Ibn Omar Bahawa beliau telah berihlal eh? eh, Yang ini berihram untuk Mengerjakan umrah Lalu berkata jika aku dihalangi dari Baitillah aku akan lakukan sebagaimana telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baginda dihalangi dari Baitillah oleh kafir Quraisy Beliau kemudian membaca firman Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah bermaksud sesungguhnya telah ada pada diri Rasul Rasulullah itu suri tauladan yang baik buat kamu hmm. Ha, seterusnya Abdullah bin Muhammad bin Asma' meriwayatkan kepada kami katanya Juairiyah hmm, meriwayatkan kepada kami daripada Nafi' bahawa Ubaidullah bin Abdullah bin Salim bin Abdullah ha hmm, memberitahunya bahawa mereka telah bercakap dengan Abdullah bin Umar <coughs> kata Al-Bukhari Musa bin Ismail juga meriwayatkan kepada kami katanya Juwairiyah meriwayatkan kepada kami daripada Nafi' bahawa salah seorang daripada anak Abdullah berkata kepadanya sebaiknya ayah tidak pergi tahun ini yang melaksanakan umrah tahun ini sebab aku bimbang ayah tidak akan sampai ke Baitullah mendengar cakap anaknya itu Abdullah bin Omar pun berkata kami pernah keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam Tetapi orang-orang kafir Quraisy telah menghalangi kami dari Baitullah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyembelih haiwan kurban yang dibawanya dan mencukur rambut. Sementara para sahabat mengguntingnya sahaja. Abdullah melanjutkan, aku menjadikan kamu sebagai saksi bahawa aku akan tetap melaksanakan umrah. <tuh> Jika aku diberikan jalan ke Baitullah, maka aku akan tawaf ke sana di sana. Dan jika aku dihalangi dari Baitullah, maka aku akan lakukan sebagaimana telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah berjalan sejenak, beliau berkata, aku tidak menganggap keduanya. Ini pelaksanaan haji dan umrah. Melainkan sama, sama sahaja. Aku menjadikan kamu sebagai saksi bahawa aku telah mewajibkan haji bersama umrah atas diriku. Kerana itu beliau bertawaf sekali dan bersa'i sekali sahaja lalu ber ha, uh, lalu daripada kedua-duanya sekaligus yakni pada hari nahar Sejak bin al-Walid kepada kepadaku bahawa dia telah mendengar An-Nadhar bin Muhammad berkata Sakhr meriwayatkan kepada kami daripada Nafi' beliau berkata sesungguhnya orang-orang membicarakan bahawa hmm, Ibn Umar masuk Islam sebelum Umar Padahal yang sebenarnya bukan begitu, bukan seperti itu. Pada saat perjanjian Hudaibiyah, Umar telah menghantar Abdullah bin Umar untuk mengambil kuda miliknya yang berada di tangan seseorang dari kalangan Ansar agar dia dapat berperang dengan menaikinya. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang menerima pembayaran yakni sahabat-sahabatnya di bawah satu pokok Omar tidak mengetahui pun tentangnya. Abdullah ikut berbayar kemudian. Uh, ikut berbayar kemudian pergi mengambil kuda yang uh, dimaksud. Uh, yang dimaksudkan. Eh. Lalu datang membawanya kepada Omar. Pada ketika itu Omar sedang mengenakan baju pelindung yang diperisai untuk perang. Lalu Abdullah memberitahunya bahawa para sahabat sedang berbayar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bawah pokok. Nafi' berkata dia, yakni Umar terus berangkat bersamanya hingga berbayat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dibicarakan orang bahawa Ibnu Umar lebih dahulu masuk Islam daripada Umar. Isyam bin Ammar berkata Al-Walid bin Muslim meriwayatkan kepada kami katanya Umar bin Muhammad Al-Umari meriwayatkan kepada kami. Katanya Nafi' meriwayatkan kepadaku daripada Ibnu Umar bahawa setelah orang-orang berada bersama Nabi SAW pada hari berlakunya perjanjian Hudaybiyah, mereka kemudiannya berpencar di bawah pokok untuk berteduh. Tiba-tiba orang-orang sedang mengelilingi, mengelilingi Nabi, mengerumuni Nabi SAW. Umar berkata, Wahai Abdullah, Wahai Abdullah, lihat apa yang sedang mereka lakukan. Mereka sedang mengelilingi, mengelilingi atau mengerumuni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu Abdullah mendapati mereka sedang berbaiat dia juga turut berbaiat kemudian kembali menemui Umar Umar pun keluar dan ikut berbaiat juga itulah terjemahan pagi hadis uh, yang kita baru baca tadi 3866 Hadis ke-3863 Imam Bukhari menerimanya daripada Qutaibah. Uh, Qutaibah ni Qutaibah bin Said. Qutaibah tu bernama Said. Uh, dia adalah guru kepada uh, pengarang-pengarang kitab-kitab hadis tu. Uh. Uh, seperti Imam Muslim, Imam Termizi dan lain-lain. Uh, walaupun mereka tu ada murid Imam Bukhari tapi mereka juga sempat menerima daripada Kutaibah ini. Kutaibah itu benar Sa'id. Meriwayatkan kepada kami daripada Malik. Mana anak murid Imam Malik lah. Uh, maknanya di antara Imam Bukhari dengan Imam Malik itu uh, ada seorang saja uh, perantaranya. Kota Ibah uh, Kota Ibah ni anak murid Imam Malik hmm. uh, Padahal Imam Bukhari tu Kemudian lagi kan anak murid Imam Ahmad uh, Juga <tuh> uh, Jadi anak murid tua lah Kira-kira anak murid Imam Malik Yang masih Ada lagi pada ketika itu Meriwayatkan daripada Malik Maksudnya Imam Malik lah Daripada Nafiq Bahawa Abdullah bin Omar radiyallahu anhu keluar untuk menunaikan umrah pada masa timbulnya fitnah. Apakah fitnah yang dimaksudkan di sini? 703. Yaitu pertelingkahan yang berlaku di antara pihak pemerintah pusat di bawah pimpinan Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi dan pemerintah wilayah Hijaz Abdullah bin Az Zubair yang berakhir dengan terbunuhnya Abdullah bin Az Zubair. Uh, daripada ketika itu berlaku krisis lah. Uh. Uh, krisis ini tengah hangat. Hmm, um, Abdullah bin Az-Zubair masih menguasai lagi kawasan Hijaz uh, tapi wilayah-wilayah um, lain uh, masih di bawah kuasa <coughs> Bani Umayyah. Uh, Bani Umayyah. Hmm, um, yang ini anak-anak Uh, siapa anak-anak Marwan bin Al Hakam. Uh, semua bani Umayyah tu selain daripada Muawiyah dan seorang dua anaknya, semuanya khalifah uh, bani Umayyah tu daripada anak cucu uh, Marwan bin Al Hakam. Uh, jadi ketika itu berlaku fitnah ni. Uh, ketika berlakunya fitnah. Uh, fil fitnah hmm, Jadi fitnah itulah uh, Sebab <clears throat> um, Abdullah bin Az-Zubair uh, Dia ada pengaruh uh, Orang sokong dia dari kawasan itu uh, Sedangkan Bani Umayyah Lebih dahulu lagi Daripada zaman Sayyidina Muawiyah uh, Hinggalah kepada zaman Marwan bin Al-Hakam Dan seterusnya kemudian uh, masih berkuasa lagi Uh, jadi sebagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut dalam hadis yang lain, uh, tak boleh ada dua khalifah dalam satu masa. Hmm. Dan jika ada khalifah yang mendakwa setelah ada ada khalifah, maka Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam kata uh, ia dia ia mesti diperangi, uh, diperangi. Uh, itu sebabnya. Uh, jadi kerajaan Bani Umayyah tu menganggap ini macam rampasan kuasa lah juga. Uh, macam tak terima uh, pemerintah yang sedia ada. Eh. <coughs> uh, gitu. Uh, sebab itulah ahli-ahli sejarah uh, mereka menyebutkan fitnah ni fitnah Ibnu Zubair. Uh, fitnah Ibnu Zubair. Sebab apa? Sebab dia mendakwa sebagai khalifah itu setelah ada dah khalifah Uh, itulah alasan bagi pihak kerajaan pusat untuk uh, memeranginya, eh, memberi amaran kepadanya dahulu tapi dia tak mau terima juga akhirnya berlakulah perang sehingganya matilah Abdullah bin Al-Zubair itu. Dan siapakah uh, gubernur yang bertanggungjawab pergi serang tu? Uh, uh, jadi itu ialah Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Uh, jadi sebab itu dalam sejarahnya Hajjaj ini dipandang tidak baik Hmm, kerana menyebabkan seorang sahabat, sahabat Nabi SAW terbunuh. Iaitu Abdullah bin Az-Zubair. Dan banyak lagi peristiwa-peristiwa lain yang menyebabkan uh, berlakunya kematian ramai orang-orang Islam. Uh, sebab itu, uh, uh, kebanyakan ulama menyebut tidak bagus lah uh, Hajjad bin Yusuf itu. Itu dari sudut negatifnya, dari sudut positifnya pula, Uh, di zaman dia um, di zaman kerajaan Bani Umayyah uh, termasuk di zaman dia uh, wilayah kekuasaan Islam ni sentiasa meluas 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 di zaman dia itulah uh, Islam sampai ke Pakistan yang ada sekarang zaman dia uh, itu sudut positif dia lah uh, dia telah mengantar seorang panglima yang masih muda lagi kira-kira 18 tahun umurnya, namanya Muhammad bin Al-Qasim Muhammad bin Qasim uh, uh, dia lah panglima yang menyebabkan kerajaan di Pakistan itu jatuh ke tangan Islam di bawah pimpinan Hajjah lah yang uh, mengarahnya uh, pergi. dan sebagaimana kita maklum, Hajjah juga yang mengarahkan supaya uh, uh, mengikut Uh, mengikut uh, apa nama ni ramai lah ulama mengatakan uh, dialah yang suruh bagi titik bagi baris apa tu dalam Quran tu Sehingga ke zaman dia tu iyanya tak ada lagi uh, mengikut pandangan ramai ulama gitulah uh, tapi saya tak timo ah huh? saya tak timo itu pandangan masing-masing lah pandangan masing-masing mm -masing. hmm. uh, itu sudut baik jalah uh, sudut baik dia dan banyak cerita-cerita yang lebih-lebih tu itu tambahan sebenarnya. Topuk tambah banyak. Tidaklah dia tu seteruk itu. Sebab itulah kita tengok dalam hadis Bukhari sendiri pun Ibn Umar masih lagi bersembahyang di belakang dia. Masih lagi menghormatinya sebagai gubernur. Gubernur pada masa tu kuat kuasa dia besar. Eh? Kalau macam dalam sistem kita ni negara Malaysia ni macam menteri besarlah gubernur ni dia pernah jadi gubernur Hajat bin yusuf tempat yang susahlah orang yang nak nak menangani masalah di situ tapi dia boleh menyelesaikan masalah itu kelebihannya sebab dia uh, guna kekasaran eh? uh, guna kasar segi cara dia uh, tapi dalam sejarah disebut tidak bagusnya eh? hmm. uh, sehingga akhirnya matilah Abdullah bin Az-Zubair. ketika itu ibu dia Asma Asma binti Abi Bakar masih lagi ada. Jadi Abdullah bin Az-Zubair ini cucu kepada uh, a uh, apa ni? Sayyid Abu Bakar, uh, cucu kepada Sayyidina Abu Bakar. Hmm. Dia berkata jika aku dihalangi dari beribadah di Baitullah. Uh, sebabkan dalam keadaan tidak stabil tu keadaan itu. Nak ha, uh, ada um, uh, hmm, apa ni? M mungkin bila-bila masa saja berlaku peperangan itu uh, sampai di Mekah sekalipun uh, sebabnya Abdullah bin Zubair itu dia berlindung di Mekah uh, sebab dia kira pihak kerajaan akan teragak-agaklah untuk memerangi dia dalam tanah haram tu uh, terutamanya di kawasan Kaabah tu uh, upah-upahnya tidak uh, mereka itu tak kisah Uh, mereka tu tak kisah pun. Uh, sebab apa dia kira penjidayah ada berlindung di situ. Ha, uh, gitulah. Itu semua fitnah lah. Sebab akan jadi ha, uh, berpecah belah uh, umat Islam. Di zaman itu lagi. Hmm. Apa Ibn Umar kata, jika aku dihalangi dari beribadah di bayi katakanlah aku tak dapat pergilah. Uh, kerana kekacauan berlaku, tidak dibenarkan masuk misalnya kami akan melakukan sebagaimana kami telah lakukan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau bertalbiyah. bertalbiyah tu setelah pakai ihram ucapkan labbaika bi umratin. Labbaika bi ataupun labbaika bi hajjatin wa umratin ataupun labbaika bi umratin wa hajjatin atau labai kami hajatin. Kalau nak buat haji, labai kami hajatin. Ha, itu ucapkan dengan suara yang kuat. Ha, jadi orang boleh dengar lah. Ha, itu maksud talbiah. Ha, sebutkan labaika. Ada ha, sebutkan yang kita nak buat tu apa. Kalau umrah, labai kami umratin. Lalu beliau bertalbiah untuk umrah. Ha, jadi dia nak buat umrah, dia kata labai kami umratin lah dengan mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bertalbiyah untuk umrah pada tahun berlakunya perjanjian Hudaibiyah. Jadi dia enggak peristiwa tu tak ada masalah. kalau kita tidak dapat menyempurnakan haji atau umrah kita dah niat dah pergi tengah jalan terhalang maka kita boleh buka ihram kita. sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada contoh kata dia. tak jadi masalah aku nak pergi juga lah ha, gitulah ceritanya. Ah ha. ha, kemudian semua ni cerita Abdullah bin Omar. Ah ha, cerita dia nak pergi buat umrah tu. Ah ha, pada tahun berlakunya, pada ketika berlakunya ha, kekacauan atau krisis ha, di antara dua pihak tu. Sehingga berakhir dengan ah ha, Uh, pembunuhan Abdullah bin az Abdul Zubair. ini uh, semua ni hadis berkenaan dengan itu ada yang pendek, ada yang panjang sikit, begitulah. Uh, Imam Bukhari kemukakan melalui beberapa saluran riwayat cerita yang sama sebenarnya. Uh, dan tempat sebenarnya riwayat ini ialah dalam bab umrah. Dalam bab haji uh, di sana. Uh, jadi kira-kiranya sudah beberapa kali lah hadis ini apa bertemu di dalam sahih bukhari ni sendiri. Ah cuma di sini oleh kerana ada kaitannya dengan uh, peristiwa Hudaybiyah, maka Imam Bukhari bawa pula di sini uh, menunjukkan apa yang berlaku kepada nabi terhalang untuk pergi buat umrah tu, itu berlaku pada masa Hudaybiyah. Dan itulah yang menjadi contoh uh, kepada Ibnu Umar. Ah uh, di dalam riwayat ni dia kata musaddad pula Dari saluran yang, riwayat yang lain lah Di bahagian atas tu Sama lah nafik juga Daripada Ibnu Ahmad Bahawa beliau berihlal Ihlal mana bertalbiah Sama lah Mengucapkan dengan suara yang kuat Untuk menyatakan Dia nak buat apa Ibadat apa Berihram untuk mengerjakan umrah lah Maknanya dia kata baik kami umratin. Lalu berkata jika aku dihalangi dari baitillah, aku akan lakukan sebagaimana telah dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika baginda dihalangi dari baitillah oleh kaum kafir Quraisy. Jadi peristiwa ini bila berlaku? Semasa Hudaybiyah lah. Uh, jadi sebut tahun Hudaybiyah, peristiwa Hudaybiyah itu berlaku pada tahun yang ke-6 hijrah. Di mana Nabi SAW dengan sahabatnya berangkat dari Madinah untuk pergi buat umrah. Tiba-tiba dihalang oleh orang kafir Quraisy. Beliau kemudian membaca firman Allah. Inilah. Laqad ka'ana lakum fi rasulillahi uswatul hasanah. Jadi tak jadi masalah. Kita dah ada contoh. Rasulullah SAW pun pernah berlaku terhalang daripada pergi ke Baitullah. Jadi tidak jadi masalah. Ha, tidak jadi masalah ha, sebab apa hmm, sebab kita boleh ha, buka ihram di tengah jalan itu ha, dan kalau bawa binatang kurban kurban kat binatang itu ha, ataupun kalau tidak cukup kepala ha, cukup kepala ha, dan bayar dam lah kita kata hmm, gitu ha, cukup kepala ataupun gunting rambut. Lepas tu balik lah. begitu. Ha, itu termasuk di dalam bab ihsar. Kalau dalam Quran, dia sebut ihsar. Di sini, dia sebut hila. In hila baini wa bainah. Jika aku terhalang untuk sampai ke sana, maka aku akan lakukan. Hila halat. Jadi ini semua ni termasuk dalam bab ihsar. Baik. Ha, seterusnya yang ni lebih panjang sedikit. lebih detail sedikit lah ceritanya. Ha, baiklah. Abdullah bin Muhammad bin Asmat meriwayatkan kepada kami. Katanya. Juwairiyah bin Asma bin Ubaidillah meriwayatkan kepada kami daripada nafik. Semuanya hanya atas tu nafik juga. Nafiq ni siapa? Maula Ibni Umar. Hamba bebasan ibnu Umar. Nafiq. Hmm, dua orang uh, perawi utama daripada Abdullah bin Umar. Nafiq dan anaknya Salim. Eh? seorang lagi Salim. Setengah ulama menterjihkan riwayat Nafiq daripada riwayat As Salim. Setengahnya menterjihkan riwayat As Salim. As Salim pun tidak kurang juga hebatnya. Uh, Nafi' bawa Ubaidullah bin Abdullah dan Salim. Ah uh, ni Salim bin Abdullah. Salim bin Abdullah. Memberitahunya. Uh, memberitahu Nafi' uh, sebab Salim ni anak dia. Bahawa mereka telah bercakap dengan Abdullah bin Umar. Kata Bukhari. Uh, ni tahwil sanat orang panggil. Ha, eh uh, tahwin sana hmm, ha uh, jadi cara bacanya uh, anahum kallama abdullah ibn umar ha qala wa haddathana uh, gitu qala kena sebut sebelum wa haddathana tu kena sebut qala ha qala wa haddathana okey baik di sini kita uh, apa nama ni Hmm. Kita dah baca dah tadi kan uh, Tapi uh, Dalam terjemahan ni Kita buat gini ya Kata Bukhari uh, Sampai dekat ha tu Kata Bukhari Musa bin Ismail ni. Musa bin Ismail Juga meriwayatkan kepada kami Maknanya selain daripada Abdullah bin Muhammad bin Asma' ni uh, Ni Imam Bukhari ambil daripada dia lah Lepas tu uh, Apa ni Ada Pemalingan sana, Tahwil sanat Uh, di mana Imam Bukhari kata Wahadathana Musa bin Ismail Ini Musa bin Ismail juga meriwayatkan kepada kami Yang ini seperti Abdullah bin Muhammad Ah lah uh, Gitu hmm, Juga meriwayatkan kepada kami katanya Juwayriyah Meriwayatkan kepada kami daripada Nafik uh, Bahawa ada salah seorang daripada anak Abdullah berkata kepadanya uh, Nasihat ayah dia lah uh, Sebaiknya ayah tidak pergilah melaksanakan umrah tahun ini uh, sebab aku bimbang ayah tidak akan uh, dapat sampai ke Baitullah. Uh, mendengar cakap anaknya itu kita kita dah uh, baca semuanya ini agak panjang huh? dan di sini uh, uh, dijelaskan bagaimana langkah-langkahnya itu. Uh, bagaimana langkah-langkahnya itu. Okey. Uh, terlebih dahulu kita tengok di sini. Abdullah bin Muhammad bin Asma Asma ni nama lelaki ni bukan nama perempuan eh Asma ni nama lelaki bukan nama perempuan ha, tetapi biasanya nama ni nama perempuan ha? macam ibu kepada Abdullah bin az itu ibu kepada Abdullah bin az -Zubair. Uh, namanya Asmat. Ah, itu perempuan. Lebih popularnya Asmat lah. Apa ni perempuan lah Asmat ni. Tetapi ada juga digunakan untuk lelaki. Uh, macam agaknya dalam masyarakat kita dalam masyarakat kita ni ada setengah-setengah nama tu dikongsi oleh lelaki dan perempuan. Contohnya, Contohnya ya, apa? Maimun misalnya. Maimun. Maimun bin Mihran. Itu lelaki. Maimun nama perempuan ada tempat kita. Lagi kita kata azmi. Ada azmi lelaki, ada azmi perempuan. Itu dalam masyarakat kita. Maknanya ada jarang-jarang nama dikongsi oleh lelaki dan perempuan. Uh, dalam tradisi Arab ni Asma adalah nama lelaki dan juga nama perempuan ada sejarah dia. Uh, dalam sejarah kalau kita perhati ada. Sama juga satu lagi Juwairiyah disebut. Juwairiyah bin Asma. Bin Ubaidah tengok Asma bin Asma. Juwairiyah. Juwairiyah ni lelaki bukan perempuan. Uh, tetapi Uh, biasanya Juwayriah tu nama perempuan Julia tu dari segi bahasanya Makna gadis kecil uh, Gadis yang kecil Comel uh, Juwayriah uh, Tetapi ia juga digunakan sebagai nama uh, Dan lebih popular sebagai nama Perempuan lah Tapi di sini perawi ni uh, Bukan perempuan di sini uh, Ada lelaki uh, Itu kena maklum uh, Kena maklum dalam apa ni hmm. dalam nama-nama uh, perawi ni dia ada orang-orang yang macam tu uh, sekejap kalau kita tengok di bunul qayyim sebenarnya di satu tempat yang lain dalam bukhari ni saya dah tulis dah pun eh uh, tapi saya tak ingat di mana dekat mana saya tulis hmm? Uh, ada orang-orang berapa orang yang nama Berkongsi begini eh Ibnul Qayyim dah tulis dah uh, tentangnya ee uh, asma kita tengok di sini Al la Ah, cuba kita tengok di sini. Asma' binti Umais. Ha, ini perempuan. Nama perempuan. Isteri Sayyidina Abu Bakar kemudiannya jadi isteri kepada Sayyidina Ali. Ha, ini perempuan. Asma' binti Umais. Asma' binti Musa. Asma' binti Nu'man. Ha, Itu Ah, itu saja yang ada di situ. Ah, tapi kalau kita tengok. Oh, ini banyak ni. Ah, ini nama kalau perempuan eh kalau perempuan ini Ramai lah nama asma lebih popular perempuan. Perempuan lah asma ni. tetapi ada juga lelaki yang uh, bernama begitu. Uh, yang bernama begitu. Ha, uh, man ismuhu asma. Uh, ismuhu ni lelaki lah. Eh, asma. Asma bin Hakam Al-Fazari. Asma' bin Ubaid bin Mukharib hmm. ah, Itu dua orang yang disebut di sini hmm. Dua orang Lebih popularnya nama perempuan lah. Begitu juga dengan Juwairiyah Kalau kita cari sama Lebih popularnya nama perempuan Tetapi ada juga lelaki Yang diberi nama begini حدثنا جويرية جويرية عن نافع أن عبيد الله بن عبد الله وسالم بن عبد الله أخبراه أنهما كلما عبد الله بن عمر mereka berdua bercakap eh, dengan Abdullah bin Umar. Ini anak ni Anak ni bincang Menasihati ayahnya Abdullah bin Omar Jadi Lepas tu Imam Bukhari buat Pemalingan sana, Tahwil sana. Orang panggil Kalau kita Ingat Sekejap ya Saya tengok Ah, kita dah ada, ada, dah sebenarnya jilid satu saya so, buka hari ini. Ha ni. Kalau dalam Sahih Bukhari jilid pertama yang sudah dicetak ni sudah ada dah perbincangan tentang tahwil sanad ni. Ha, cuba tengok nampak ke tidak ni? Nampak nampak mana ni? Nampak ya? Ha. Ha, ni perbahasan tentang penggunaan simbol ha di dalam sanad. Ha, macam di sinilah, macam di sini kita bertemu ni kan. Ha ni ha. Ha, ini simbol ha. ha. Cara dia. Apa maksud dia? Jadi ada beberapa sebenarnya. Hmm, ada beberapa. Ha, sekiranya teks asal berbahasa Arab diperhatikan, anda akan dapati sebelum wahad dasana bishr. Bishr bin Muhammad terdapat huruf ha terletak di antara nama Zuhri dan sanad berikutnya yang bermula dengan nama Bishr bin Muhammad. Uh, macam, uh, macam ni lah uh, macam uh, ni Ah, Ha ni Kalama Abdullah ibn Umar Lepas tu ha Lepas tu ada ni uh, Macam ni hmm. Inilah kali pertama Imam Bukhari Menggunakan simbol ha ini Di dalam kitab sahihnya uh, Ada di sini Kali pertama uh, Jadi kita tidak bincang di semua tempat lah oleh kerana kita dah bincang dari sini uh, jadi boleh tengok sini Ah uh, di lain pun sama saja. Baik. Boleh sesiapa baca? Ah huh? tolong baca di sini. Hmm. Nampak ke tidak tu? Bukan kecil sangat. Supaya hilang mengantuk tengah-tengah hari ni. <laughs> huh, siapa boleh boleh baca. Silakan. Nampak ke tidak ni? Nampak, nampak Malana. Haa, soleh baca, soleh boleh? Boleh Malana. Uh, ni dalam buku ni muka surat berapa tu Malana? Oh ada buku, ada buku tu? Haa ada, ada. Saya, saya lebih suka tengok buku. 161. 161 eh. Okay, uh, Dia mula daripada 160 lagi tapi yang kita nak baca ni 161. Okey, okey. Jumpa, jumpa. Jumpa. Ha, Simbol, Baca. Bowl, okay. Tu, baca. Alright. Simbol ini diguna oleh pengarang-pengarang enam kitab sihah. Di dalam Muslim Ahmad juga ia digunakan. Namun begitu, paling banyak ia digunakan oleh Muslim di dalam sahihnya dan Abu Daud di dalam sunannya. Hmm. Tidak diketahui ada di kalangan ulama' mutaqadimin yang membincangkan perbezaan pendapat ulama' tentangnya. Orang pertama yang mengumpulkan perbezaan pendapat ulama' tentangnya adalah Ibn, Ibn Salah dalam kitab beliau yang dikenali dengan nama Muqaddimah Ibn Salah. Secara ringkas, sedapatlah disimpulkan perbezaan pendapat mereka itu kepada dua. Ia sama ada hak atau khok. Para, aa, para ulama hadis yang mengatakan ia hak terbahagi kepada lima kumpulan. Aa, yang pertama, kumpulan yang menganggap ia adalah ringkasan kepada perkataan tahwil yang membawa maksud pemalingan. Aa, pemalingan Pemalingan yang dimasukkan di sini ialah pemalingan sanad hadis. Contohnya sanad pertama Imam Bukhari membawa senarai gurunya yang bernama Abdan. Beliau menerima hadis yang akan dikemukakan daripada Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Al Mubarak menerimanya daripada Yunus. Yunus menerimanya daripada Zuhri. Zuhri menerimanya daripada Mu'abidillah. Beliau menerimanya daripada Ibn Abbas. Sementara sanat kedua pula uh, sementara sanad kedua beliau pula membawa senarai gurunya yang lain pula iaitu Bishir bin Muhammad. Bishir juga menerima hadis yang akan dikemukakan daripada Abdullah ibn Mubarak. Abdullah menerimanya daripada Yunus dan Ma'mar. Ma Mereka berdua juga menerimanya daripada Zuhri dan seterusnya sehinggalah sampai kepada Ibn Abbas. Uh, seseorang pengarang kitab hadis menggunakan simbol had untuk beberapa tujuan berikut. A, menyatakan bahawa sesuatu hadis yang dikemukakannya mempunyai dua atau lebih saluran riwayat. Keadaan ini lebih menguatkan lagi hadis berkenaan. B, jikalau tiap-tiap sanad itu dikemukakan satu per satu secara berasingan, nescaya ia akan menjadi panjang berjela-jela. C, syekh yang tersebut sebelum ha merupakan syekh mushtarak atau syekh yang dikongsi bersama oleh kedua-dua sanad hadis atau lebih daripada dua sanad hadis. Dalam contoh di atas, Zuhri adalah Syekh Mustarak bagi kedua-dua Sanat. Perawi-perawi di atas Zuhri adalah sama untuk kedua-dua Sanat yang sampai kepadanya itu hmm. I. Ha Berkenaan per, Berperanan sebagai pemisah di antara Dua atau lebih Sanat. Kalau Tidak ditulis Ha di situ, tentu Sekali nama perawi selepasnya difahami Sebagai lanjutan rantaian Perawi sebelumnya. Hmm. I. Dapat diketahui daripada Perihal mutaba'ah sama ada ia mutaba'ah tamah atau naqisah. F dengan adanya mutaba'ah sesuatu hadis yang dikemukakan tentunya menjadi semakin kuat. Sekiranya anda perhatikan sekali lagi pada keratan sanad tersebut, anda akan dapati huruf waw sebelum perkataan hadathana. Sedangkan huruf waw seperti itu tidak terdapat sebelum perkataan-perkataan hadathana yang lain. Huruf waw ini dipanggil sebagai uh, huruf waw ini dipanggil waw tahwil. Perkataan hadathana hmm. selepasnya pula haruslah dimulakan kembali dengan ungkapan qala wa hadathana. Cara menyebut huruf ha tahwil haruslah mengikut kaedahnya yang tersendiri iaitu ha a e ha dan b ha. Hmm. Uh. Jadi cara sebut cara sebut tu ha ha ataupun ha uh, dua cara boleh. Ha, uh, begitu. Hmm. Ha, teruskan. Okey, kedua kumpulan yang mengatakan ia adalah ringkasan kepada perkataan ha'il yang membawa maksud penghalang, dinding, pemisah atau pembahagi yang memisahkan di antara dua sanad. Contohnya, sanad di atas bahagi kepada sanad yang lain selepas nama Zuhri dan ia bermula semula dengan riwayat Bishir. Sekiranya sanad tersebut tidak dipisahkan oleh huruf tersebut, sudah pasti akan mengelirukan kerana Zuhri akan difahami mengutip kembali hadis tersebut daripada Bishr sedangkan Bishr adalah guru kepada Imam Bukhari bukan guru Zuhri hmm. huruf uh, huruf ha tersebut jika dipakai sebagai ringkasan kepada perkataan hail maka cara menyebutnya juga terbahagi kepada dua hmm. A. Ia tidak disebut atau dibaca langsung dengan kehadiran huruf waw selepasnya yang disusuli rangkai kata bihi qala hadathana dapat diketahui ha itu merupakan ringkasan kepada ha'il. Hafiz Abdul Qadir Ar-Ruhawi menukilkan cara ini daripada guru-guru beliau yang terdiri daripada para hufaz hadis. B ia dibaca dengan sebutan ha'il sahaja tanpa disertakan dengan sebutan wabihi. Cara ini dinukilkan daripada Hafiz Syarafuddin Adim uh, admiyati nah ha. tiga kumpulan yang mengatakan ia adalah ringkasan kepada perkataan al hadis pada umumnya golongan magharibah apabila sampai kepada huruf ha mereka akan membacanya dengan al hadis lalu membaca pula sanad seterusnya hingga sampai kepada matan hadis yang diriwayatkan maksud kata al hadis itu ialah hadis yang akan diriwayatkan boleh juga dikatakan al-hadis yang diucapkan itu dianggap sebagai maf'ul yang mahzuh, yakni dibuang amilnya. Takdir amil yang mahzuh itu ialah iqra'ul hadis. Bacalah hadisnya nanti. Iqra'il iqra hadis. Iqra'il hadis. Iqra'il hadis. Iqra'il hadis. Iqra iqra yang keempat, kumpulan yang mengatakan ia adalah ringkasan keperka, apa, kepada perkataan sah ataupun sahih yang bermaksud betul atau uh, yang bermaksud betul dan benar. Antara tujuan ia diletakkan di antara dua saluran sanad ialah untuk A menjelaskan bahawa rantaian sanad yang dikemukakan adalah betul. Pengarang kitab tidak terkeliru. Oleh itu tidaklah wajar dikatakan sebahagian sanadnya tidak ada atau matanya telah gugur. B Mengingatkan bahawa matan hadis bagi sanad yang terhenti sebelum simbol sah itu sama sahaja dengan matan hadis bagi sanad yang tersebut selepasnya. Matan hadis bagi kedua-dua sanad itu ialah yang tersebut di hujung sanad kedua. Hafiz Abu Uthman As-Sabuni, Hafiz Abu Muslim, um, uh, Hafiz Abu Muslim Umar bin Ali Al-Laythi dan muhaddis Abu Sa'ad Al-Khalili malah menggantikan terus simbol ha dengan sah sah lah di dalam tulisan-tulisan mereka pada uh, para ulama hadis ia mengatakan ia adalah sebenarnya ha bukan hal pula terbahagi kepada dua kumpulan dalam menentukan maksudnya A ia mengisyaratkan kepada isnad akhar isnad uh, ini isnad lain pula hmm. B ia mengisyaratkan kepada iqra ila akhirihi hmm bacalah hingga ke akhir islad ataupun hadis. Hmm. bagaimanapun kebanyakan ulama lebih cenderung kepada pendapat kumpulan pertama yang mengatakan huruf ha tersebut adalah ringkasan ke per, kepada perkataan tahwil yang membawa maksud pemalingan banyakkan mereka menyebutnya dengan sebutan ha setiap kali sampai kepadanya hmm. untuk semua perbincangan di atas sila lihat muktibah itu, itu rujukan itu rujukan saja bagaimana ha. nak jadi cuba cuba tengok Berapa panjang tu <laughs> Jadi harap saya harap tengok di sini lah Sebab kita dah Ada dah uh, Kalau sebut pula jadi panjang lah uh, Jadi kita saya tak sebut apa lah Di sini sebab kita dah ada dah uh, Mula-mula lagi dah sebut panjang dah Jadi begitulah kalau bertemu Bila-bila pun Ha ni di mana-mana pun uh, Itulah tengok situ balik hmm? uh, Jadi yang lebih popularnya Seperti yang kita terima Yang kita bacanya ha Eh? bila sampai sini, Haqala wa haddathana. Musa bin Ismail. jadi, Musa bin Ismail ini bukan guru pada Abdullah bin Umar. Guru pada Imam Bukhari. Imam Bukhari lah kata pula. Sebab itu kita kata di sini. Kata Al-Bukhari. Musa bin Ismail, At-Tabuzki juga meriwayatkan kepada kami. Maknanya selain daripada Abdullah bin Muhammad bin Asma' ni, Eh? Uh, uh, Musa bin Ismail juga meriwayatkan. Uh, gitu. Uh, kepada kami katanya Juwairiyah meriwayatkan kepada kami daripada Nafi uh, dan seterusnya. Uh, jadi itulah. Uh, sebab aku bimbang ayah tidak akan sampai ke Baitullah mendengar cakap anaknya itu Abdullah bin Umar pun berkata kami pernah keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi orang-orang kafir Quraisy telah menghalangi kami dari Baitullah maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyembelih haiwan kurban yang dibawanya dan mencukur rambut sementara para sahabat mengguntingnya sahaja jadi ada yang uh, Bercukur ada yang gunting sebenarnya bukan semua mereka itu begitu uh, jadi boleh dilakukan hmm, boleh dilakukan uh, mana satulah daripada dua tu uh, jadi di sini hmm, uh, isyarat kepada apa yang tersebut di dalam Al-Quran tentang Ihsar uh, dalam kitab-kitab hadis ada bab Ihsar sama juga dalam kitab fiqh ada juga ihsar. Fa in uhsirtum famastaisara min al-hadi. Ah uh, itu dia. Baik kalau kita tengok ni. Hmm. Ha, ni cuba tengok di sini. Ha, ni ayat dia duduk, duduk sini. Wa atimmul wal umrata lillah. kamu sempurnakanlah haji dan umrah kerana Allah. Fa in uhsirtum. dalam hadis tadi disebut hilah. Ha? baini wa bainahu. Ha, Jika aku terhalang, tidak dapat pergi kepadanya. Ha? Dalam Quran disebutkan istilah ihsar. Ha? jika kamu terhalang famastai sara min alhadi maka kamu kena Kurbankan binatang yang termudahlah yang kamu dapati wala tahliqu ru'usakum hatta mahillah jangan kamu cukur kepala kamu sehingga binatang kurban yang kamu bawa tu sampai ke tempatnya sampai ke tempatnya kalau tak boleh sampai pakai sembelih di situ ya lah. Kemudian dia situ lah. Hmm. Lepas tu cukup kepala apa semua. Uh, kepala. Uh, jadi dia di sini lah cerita dalam hadis tu dia ada kait dengan ayat ni. Uh, cumanya dalam ayat ni dia cerita banyak lagi lah. Jadi ihsar itu ada dua macam. Uh, ihsar dengan sebab musuh menghalang. Satu. Uh, itu yang diterima oleh semua lah uh, ulama. Satu lagi ihsar dengan sebab sesuatu yang lain. Kara yang lain. Kerana sakit kau, sakit tenak kau, sakit berat kau tak boleh nak pergi. Uh, kerana terhalang tak ada kenderaan kau. Uh, terlepas kenderaan kau. Uh, misalnya. Uh, kapal terbang terlepas dan tak ada, ada kapal terbang lain. Uh, jadi tak boleh nak pergi lah. Kalau pergi pun tak sampai dah, tak sempat dah. Uh, dengan masa tu. Ah ha, itu dipanggil ihsar. Hmm, tak apalah dalam dalam ayat ni satu ayat ni ni macam-macam hukum haji dan umrah ni disebutkan. Jadi yang berkenaan yang kita naknya Fain fa in uhsirtu ihsar ni. Ha, jika kamu terhalang tidak dapat pergi. Jadi di mana binatang itu perlu dikorbankan di situ, di situ. Hmm. Dalam hadis ni, hadis cerita lebih panjang, lebih detail lagi. Dalam ayat Al-Quran yang situ ya tempatnya. Tak ada banyak, satu tu. Hmm. Jadi ada yang cukup kepala, ada yang gunting. Ah itu dia berkait dengan ayat ni. Ha? dia berkait dengan ayat Al-Laqina. Ah. Ah, dan ayat ni turun semasa Hudaibiyah lah. Ah ha, cuba tengok. Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq. Latadkhulunnal Masjid al-Haram in Allah aminin muhalliqin ru'usakum wa muqassirin la takhafun Allah telah membenarkan mimpi rasulnya dengan benarlah apa kamu akan masuk ke Masjidil Haram insya-Allah dalam keadaan aman dalam keadaan mencukur kepala kamu dan menggunting Ha, jadi cukur dan gunting ni adalah dua perkara yang dilakukan eh, bila seseorang tu pergi buat haji atau umrah. Ha, ni. Ha, dalam hadis tu pun disebut juga. Nabi cukur, sahabat dia gunting. Kedua-duanya boleh. Ha, sebab dalam Quran disebut di sini. Ini ha, berhubung dengan orang yang pergi buat umrah lah. Ataupun haji. Hmm. Jadi sahabat ingat pada tahun yang ke-6 tu eh, Sebab Nabi cerita Dia mimpi dia masuk masjid Haram. Hmm. Jadi sahabat-sahabat ingat Tak ada gangguan apalah Rupanya terhalang Sehingga terpaksa kena uh, Buka ihram uh, Di situ hmm. Jadi ada macam Sayyidina Umar dia tanya macam mana tidak ke Allah Sebab nak alat sebut gitu Ha? macam kita baca ayat tadi lah. Maka Nabi SAW kata betul dah itu tapi dia, dia tak cerita tahu mana-mana. Uh, dia tak cerita tahu mana-mana tu. Uh, jadi tahun yang ke-6 tu tidak menjadi kenyataan lah. Tetapi kemudiannya jadi kenyataan. Ha, kemudian jadi kenyataan pada tahun yang ketujuh misalnya. Uh, tahun yang ke bila pembukaan Mekah tu ha, ha, bila jatuh ha, apa namanya kuasa orang kafir tu ha, di situ bebas lah hmm. ha, menjadi kenyataan lah mimpi Nabi SAW tu yang disebutkan dalam Quran hmm. ha, jadi bila kita buka ihram tu nak buka ihram nak buka ihram tu ha, inilah antara perkara yang dilakukan Maka Nabi SAW menyembelih Haiwan kurban sebab dia bawa apabila kurban itu yang dibawanya dan mencukur rambut sementara para sahabat mengguntingnya sahaja jadi itu boleh nak pilih yang mana boleh ha, jadi masalah Abdullah melanjutkan aku menjadikan kamu sebagai saksi bahawa aku akan tetap melaksanakan umrah uh, jika jika aku diberikan jalan ke Baitullah maka aku akan tawaf di sana dan jika aku dihalangi dari bujilah maka aku akan lakukan sebagaimana telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh. dia kata begitu. Ada contoh dia boleh buat, boleh ikut Nabi, ha. Eh? Uh, tak jadi masalah kalau tak tak boleh pergi pun tak apa, kalau boleh pergi tak apa dia akan buatlah. Ha uh, dia akan sempurnakanlah uh, apa yang dia niat tu. Uh, setelah berjalan sejenak, beliau berkata, aku tidak menganggap keduanya yang ni pelaksanaan haji dan umrah melainkan sama saja. Jadi yani, haji dan umrah ni sama saja. Kenapa tidak aku sertakan kedua-duanya? Ha? Ha, kenapa tidak aku sertakan kedua-duanya terus? Ha, kenapa aku sebut nak buat umrah saja? Ha, sedangkan nak pergi ni susah. Lain kali kalau nak pergi pula mungkin ada halangan lain pula. Macam mana? Ha, jadi dia pun tukar. Ha, boleh kalau selagi belum itu lagi tu belum pakai ihram lagi itu boleh kita nak tukar uh, niat asalnya nak buat umrah saja lepas tu buat umrah dan haji sekali uh, gitu sebab musim itu musim haji uh, kalau tidak musim haji tak bolehlah nak buat sekali dengan haji eh, buat umrah sajalah tapi kalau musim haji boleh dibuat eh? uh, kedua-duanya uh, kalau dibuat kedua-dua begitu orang panggil uh, dua eh. sama ada haji tamattu atau haji qiran Uh, kalau haji tamatuk Buat uh, umrah dulu Lepas tu setelah selesai Buka ihram Lepas tu pada hari tarwiyah Hari yang ke-8 Pakai ihram pula untuk haji uh, gitu. Itu namanya Haji tamatuk Kalau haji qiran pula memang tak buka dah Ihram itu uh, Sehingga selesai semua uh, Ibadat itu dilakukan uh, Barulah uh, buka Ihram Hmm Uh, sama sahaja uh, dia kata 704 jadi daripada segi boleh bertahlul membuka ihram daripada umrah yang telah mula dikerjakan uh, dengan menyembelih binatang kurban yang dibawa bersama dan mencukur rambut jadi dari segi itu hukum tu serupa saja tidak kata uh, khusus dengan umrah saja buat begitu kalau haji pun kalau terhalang begitu juga cara buatnya apa salahnya kalau aku Uh, uh, niat untuk nak buat kedua-duanya lebih baik lebih untung uh, begitu uh, lebih untung kalau buat begitu itu cara dia uh, baik aku menjadikan kamu sebagai saksi bahawa aku telah mewajibkan haji bersama umrah atas diriku kerana itu beliau bertawaf sekali dan bersa'i sekali sahaja. Uh, mengikut pendapat yang mengatakan maknanya dia buat haji qiran itu uh, sekali saja. Hmm. Uh, kalau dia buat uh, haji tamattu dia kena buat dua tu. Hmm? Lalu bertahlul daripada kedua-duanya sekaligus ini yani pada hari nahar. Ah uh, maknanya pada hari nahar tu baru buka. Ya. Uh, Daripada kedua-duanya sekali setelah melakukan begitu Dalam masalah ini Memang ada khilaf pun Ada yang kata kena Kena tawaf dua kali Sa'i dua kali eh, Ada yang kata sekali Apa yang dilakukan oleh Ibn Umar ni sekali Dalam masalah ini ada khilaf ha, Sebenarnya kalau di tempat dia kita boleh Bincang dengan panjang lebar Tapi di sini maksud dianya Dia nak cerita Dia berpandukan peristiwa Hudaybiyah tu Ha? Eh apa yang berlaku dalam Hudaibiyah tu dijadikan itu sebagai contoh itu saja Imam Bukhari kemukakan hadis di sini kalau nak bincang tentang haji ataupun umrah tu memang uh, lebih banyak lebih sesuai di tempatnya lah jadi di sini bukan tempatnya hmm. di sini bukan tempatnya uh, kemudian seterusnya uh, ini hadis ni ada yang ke 3,866. 3,866. Shuja' bin Al-Walid meriwayatkan kepada ku bahawa dia telah mendengar An-Nadhar bin Muhammad berkata. Sakhr meriwayatkan kepada kami daripada Nafi' bahawa beliau berkata sesungguhnya orang-orang yang membicarakan bahawa bahawa Ibnu Umar masuk Islam sebelum Umar. Jadi ada orang sebarkan khabar angin lah. Cerita-cerita uh, ni Ada orang kata Sebenarnya Ibn Umar tu masuk Islam Lebih dulu lagi daripada Sayyidina Umar eh? Macam setengah-setengah sahabat Kan anak dulu masuk Islam daripada bapa uh, Seperti Sayyidina Muawiyah Dia masuk Islam dulu daripada ayah dia uh, Jadi disebut-sebut Ada orang yang bercerita uh, Kata Ibn Umar masuk Islam dulu lagi daripada uh, Sayyidina Umar Padahalnya itu satu kekeliruan Sebenarnya apa yang berlaku dalam peristiwa Hudaybiyah itu Dia salah faham eh? uh, Jadi orang kata Ibn Umar masuk Islam dulu Padahal itu sebenarnya cerita itu berkait dengan Bay'ah uh, Memanglah Ibn Umar Bay'ah dulu dia bawa pokok itu uh, Apa namanya dengan Nabi Bay'ah bay ah. untuk apa? Untuk berperanlah dengan orang kafir Quraish Uh, sekiranya mereka menghalal, mereka mereka nak perang, perang lah. Ha, itu, itu kita dah cerita dah sebelum ni. Kenapa berlaku gitu huh? Hmm, kita dah cerita dah. Uh, uh, padahalnya bukan itu, bukan itu. Itu peristiwa tu saja. Umar masuk Islam dulu. Bukan Abdullah bin Umar masuk Islam dulu. Tak betul tu. Uh, jadi ini salah faham. Salah faham ni banyaklah berlaku. Macam-macam lah. -macam, eh? Macam orang yang menuduh Sayyidina Uthman lah. Eh? Dia kata Sayyidina Uthman ni tak ada kelebihannya pun. Semata-mata duduk. Orang duduk sebut-sebut dia kahwin dengan anak, -anak Nabi ya? Eh? Sedangkan dalam peristiwa-peristiwa besar dia tak ikut pun. Eh? eh orang ada sebut-sebut gitu, Musuh-musuh lah. Yang nak memberontak di zaman dia tu sebut gitulah. Haa. Eh? Jadi ini dalam Sahih Bukhari dan lain-lain juga disebut. Bila orang kepung Sayyidina Uthman di rumah dia sebelum dia dibunuh. Sayyidina Uthman daripada atas atas rumah dia tu, daripada loting rumah dia tu. Dia tanya apa masalah kamu. Apa sebab kamu buat begini. Mereka sebutlah. Jadi Sayyidina Uthman sempat bagi jawab jawapan semua tu. Kenapa begini, kenapa begini. Antaranya orang kata, orang duduk kata Sayyidina Uthman ni bukan terlibat kalau peristiwa-peristiwa per, besar dia tidak pergi pun perang badar tu. lain pergi. Kira-kiranya tidak terpilih untuk pergi perang badar. Padahalnya Nabi SAW tak bagi dia pergi. Sebab pada ketika itu anak Nabi SAW isterinya sedang sakit tenang. Dan walaupun dia tak pergi Nabi SAW bagi juga. Kalimah itu seperti orang yang pergi. Maknanya Nabi iktiraf. Eh, Kalau tidak kerana sebab tu dia pergi. Bukan kerana pengicuk, kemalah, pergi ke malah pergi eh? pulang ke. Tak. Tak mahu dapat kelebihan ke. Tak. Nabi sendiri yang tak benar dia bagi. Pergi tu. Ah, misalnya. Itu dia salah faham. Kan? Uh, jadi kat, orang kata dia tidak terpilih. Eh, misalnya. Uh, sama juga orang duduk sebut. Ha, eh? orang duduk sebut. Uh, Sayyidina Uthman ni tak ada dalam perjanjian uh, di Hudaib, uh, Udaibiyah tu dalam bay'ah Udaibiyah Dia tidak bay'ah dengan Nabi uh, Dia sebut begitu uh, Itu salah faham lah Padahal bay'ah di Udaibiyah tu kerana Sayyidina Uthman dah. Kalau tidak kerana Sayyidina Uthman tak ada bay'ah tu uh, Dia tak tahu cerita uh, Jadi dia nampak itu sebagai kekurangan Sayyidina Uthman Padahal sebenarnya cerita tu menunjukkan kelebihan Sayyidina Uthman Sehingga Nabi SAW kata bila dia Nabi utuskan Sayyidina Uthman tu pergi berunding dengan ketua-ketua kafir Quraish supaya mereka membenarkan Nabi dan rombongannya pergi buat umrah ni masuk Mekah tu. Tiba-tiba mereka tahan lama Sayyidina Uthman itu. Macam-macam lah soalan begitu, soalan begini. Lama. Jadi saya tidak ada khabar-khabar ini -khabar orang kata Sayyidina Uthman mungkin dibunuh. agaknya takut dibunuh dah Sayyidina Uthman itu. Ah, tak mari-mari ah, Kerana itulah Nabi SAW berbayang dengan sahabat-sahabat dia Kalau betul lah Uthman ini dibunuh Maka kita akan perah sekali Jadi sampai nak perah Dan Nabi SAW Salah satu tangan dia tu dia Ini ah, bagi pihak Uthman Ini Baiklah Uthman baya dengan dia ah, Mari orang, orang lain pun pegang tangan Nabi Begitu Jadi peristiwa tu sebenarnya menunjukkan Kelebihan Sayyidina Uthman Bukan kekurangan ah, Tapi ditonjolkan disebut sebagai kekurangan dia. ini kerana salah faham. sama juga di sini. dikatakan Sayyidina Umar itu masuk Islam kemudian. Daripada Ibnu Umar. Anak dia dulu. Padahalnya itu berkait dengan peristiwa mana. peristiwa ini, baik ah ini. Betul lah. Dan ada sebab kenapa Sayyidina Umar tak ada tu. Sayyidina Umar tak pergi tu. Sebab dia duduk agak jauh sikit eh, kawasan tu luas kan dia duduk jauh sikit tapi nampak daripada jauh tu nampak jugalah kalau orang berkerumun orang berhimpun ramai-ramai nampak uh, tapi dia duduk agak jauh sikit tempat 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 duduk dia tu uh. Uh, jadi itulah cerita ni. Uh, sebenarnya saya nak suruh Ibn Umar uh, pergi ambil kuda dengan seorang ansar. Uh, kamu pergi ambil lah. Kan? Untuk dia nak guna lah Kalau berlaku perang nak guna lah ha. ha, Tiba-tiba ha, Dilihat ada orang berkerumun Dekat ha, Satu pokok tu uh, ha, Mengilingi Nabi SAW Saya nak umar pun suruh lah pergi <tengok>, Tengok apa cerita tu hmm. Ia bukan macam hutan Seperti kita ni tak nampak Lindung balik pokok-pokok Balik bukit, balik apa dah Dia uh, tanah rata begitu nampak daripada jauh cuma duduk jauh uh, bila saya nak umar pergi tu akan duduk baik ah. Saya apa ni ibnu umar pun tu baik ah lah uh, jadi ibnu umar baik ah dulu bukan masuk Islam dulu uh, baik itu, ah di situ di Hudaybiyah tu itu ceritanya jadi salah faham uh, di salah faham uh, jadi sebenarnya itu dan Sayyidina Umar tak suka, tak sangka lah akan berlaku begitu. bila Ibnu Umar balik, cerita kata orang duduk baik ah. Sayyidina Umar pun pergilah juga. jadi, baik ah dulu, itu betul lah Ibnu Umar. Tapi masuk Islam, Ibnu Umar dulu itu tak betul. Kadang-kadang cerita ni jadi gitulah melarak. Uh, melarak. Yang ni, yang betulnya ini. Ketika Rasulullah SAW sedang menerima pembayaatan di bawah satu pokok. Umar tidak mengetahui pun tentangnya sebab dia duduk jauh. Abdullah ikut berbayaah kemudian pergi mengambil kuda yang dimaksudkan lalu datang membawanya kepada Umar. Pada ketika itu Umar sedang mengenakan baju pelindung. Jadi dia duduk pakai dah baju duduk. Kita kata duduk. Try lah, try. cuba baju. baju besi. Terpandang ke atau tidak? Ataupun kena ke tidak dengan tubuh dia? sebab nak perang lah. Banyak ah tu pun untuk nak perang lah juga. Jadi saya nak ni memang bersedia dah. Dia tak tahu pun. Orang banyak anak ah perang tu pun dia bersedia dah. bahkan suruh anak dia pergi ambil kuda apa nak. Ini sebagai persiapan nak perang lah. tak, bagi orang yang ada hati dia busuk dia kata macam-macam lah. macam orang syiah. Dia kata saya nak umat sebenarnya tak mahu penakut. Macam-macam. Padahal dia duduk pakai baju besi tu untuk nak perang lah. Ha? Hmm. Ah, kalau dah bayar, ah, tahu bayar lagi lah nak perang. Tara dia tak tahu tu pun dia sampai begitu. Sepatutnya kita faham begitu. Tapi orang-orang yang ada masalah dalam jiwa dia macam-macam. Lalu Abdullah memberitahunya bahawa para sahabat sedang berbayar kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di bawah pokok uh, Nafiq berkata dia ini Umar terus berangkat bersamanya hingga berbaikah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia pun pergi baikah juga ambil masa lama juga baikah tu bukan uh, dalam masa seminit dua selesai sebab ramai eh uh, ramai ni nak letak tangan nak tangan Rasulullah juga dulu letak ramai-ramai macam mana eh? Uh, Tokoh-tokoh lah -tokoh situ Jadinya uh, Tak mungkin sebab itu dia ambil masa lama Sayyidina Umar pergi itu Nabi SAW masih lagi duduk menerima Baiklah daripada sahabat-sahabatnya Itu ceritanya Itulah yang Dibicarakan orang bahawa Ibn Umar Lebih dahulu masuk Islam daripada Umar Itu cerita sebenarnya Bukan kita menggunakan masuk Islam Baiklah Hisham bin Ammar berkata Al-Walid bin Muslim meruatkan kepada kami Katanya Umar bin Muhammad Al-Umar meruatkan kepada kami Katanya Nafi' meriwayatkan kepada ku daripada Ibnu Umar bahawa setelah orang-orang berada bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari berlakunya perjanjian Hudaibiyah mereka kemudiannya berpencar di bawah pokok untuk berteduh. Itu ceritanya kenapa Sayyidina Umar pergi duduk jauh tu? Masing-masing lah cari tempat nak berteduh. gitu. Bila sudah selesai tu. Tiba-tiba orang-orang sedang mengelilingi Nabi SAW. Umar pun berkata, Wahai Abdullah, lihat apa yang sedang mereka lakukan itu. Kenapa ramai berkerumun itu. Mereka sedang mengelilingi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Abdullah mendapati mereka sedang berbayar. Ah. Dia juga turut berbayar bila dia pergi itu. Kemudian kembali menemui Umar. Umar pun keluar dan ikut berbayar ah juga. Itulah ceritanya. Ha? Itulah ceritanya. Tidak lebih daripada itu. Ada pun kata Ibnu Umar masuk Islam dulu itu salah faham, Keliru setengah-setengah orang kemudian, gitulah maksudnya. Mm. Mm. Nah, ini. حدثنا ابن نمير قال حدثنا يعلى قال حدثنا اسماعيل قال سمعت عبد الله بن ابي أوفى رضي الله عنهما قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حين اعتمر أطاف فطفنا معه وصلى وصلينا معه وسعى بين الصفا والمروه فكنا نستره من اهل مكه لا يصيبه احد بشيء ابن نمير مروه كان قدامي كاتين يعلى مروه كان قدامي كاتين اسماعيل مروه كان قدامي كاتين اكو telah mendengar Abdullah bin Abi Aufa. ini habis dah cerita Abdullah bin Umar itu. Beberapa hadis sebelum ni Imam Bukhari ambil daripada Ibn Umar semuanya. Hmm. ini daripada Abdullah bin Abi Aufa pula. Katanya kami pernah hmm, bersama Nabi SAW ketika baginda melaksanakan umrah. Baginda bertawaf. Dan kami pun turut bertawaf bersamanya. Ketika baginda bersolat, kami juga ikut bersolat bersamanya. Ketika baginda melaksanakan sa'i di antara bukit Safa dan Marwah, kami melindunginya daripada penduduk Mekah agar tidak ada sesiapa pun dapat melakukan sesuatu yang tidak baik terhadapnya. Apa ha, maknanya ini peristiwa berlaku selepas uh, tahun yang ke-6 tu. Bila tak boleh pergi ya, buat umrah pada tahun itu, dihalang uh, jadi terpaksa oleh balik. Balik tu dengan perjanjian orang kafir Quraisy nak bagi kebenaran kepada Nabi Buat umrah pada tahun berikutnya Pada tahun yang ketujuh Jadi hadis Ibn Abi Aufan ini menceritakan peristiwa pada tahun yang ketujuh Dipanggil umrah qadha Umrah tul qadha uh, Umrah qadha hmm. uh, Dalam peristiwa ini Dia sebut Nabi Tawaf kami turut Tawaf tu, Boleh bertawaf adalah uh, Ini bila? Pada tahun yang ketujuh uh, Yang tadi Tak boleh pergi itu Terhenti tengah jalan semua Buka ihram apa, apa semua tengah jalan itu tahun yang keenam. Tapi sallallahu alaihi wasallam bersa'i di antara bukit Safa dan Marwah. Kami pun melakukannya juga. Bahkan kami melindungi Nabi sebab pada masa itu masih lagi Mekah ni di bawah kekuasaan kafir Quraisy. Jadi sahabat-sahabat ni takut mereka panah ke daripada jauh kena Rasulullah. Oleh sebab itu mereka cuba berada di sekeliling Rasulullah SAW sebagai melindungi dia. Ketika uh, bersa'ini apa semua tu eh? uh, Ketika bertawaf Apa semua tu uh, Sebab pada ketika itu orang kafir masih lagi Menguasai Mekah hmm. Nah inilah kata uh, Abdullah bin Abi Aufa Nampaknya setakat itulah dulu kita hari ni uh, Wallahualam InsyaAllah kita akan sambung daripada sini InsyaAllah Datang Cakap itu dulu ha, Mungkin ha, tadi kita dah baca Banyak dah juga uh, Perbincangan tentang Sunan Jermidi Tadi uh, uh, Bolehlah Untuk bincangkan kedua-duanya Yang baru kita baca sekejap tadi Dan yang sebelum ini uh, Kalau ada apa-apa persoalan Silakan, ha, ni masanya Ada apa-apa masalah? Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Rashid, silakan. Ayah, cikgu Rashid. Ya. Ini. Saya nak tanya tentang perang antara Abdullah Ibn Zubair dengan Hajjaj. Ya, ya. Hmm. Adakah boleh kita samakan perang itu dengan perang Sifin antara uh, Muawiyah dengan Tainan Ali? Uh, dari segi maksudnya Kedua-dua pihak tu membuat istihad Masing-masing dan kita menganggap uh, Istihad mereka itu Betul lah dan kalau salah pun Ada pahala lah Boleh tak kita menganggap sama antara kedua persoal tu Itulah cara yang Lebih baiknya begitulah uh, Samalah uh, Sama Tapi setengah-setengah ahli -setengah sejarah menyebutkan Fitnah Ibn Zubair Dia tidak sebut fitnah ke Fitnah Bani Umayyah Kata Uh, mana di situ kita nampak kecenderungan mereka lebih memihak kepada Bani Umayyah ahli-ahli sejarah kebanyakannya. Uh, sebab apa? sebab Abdullah bin Zubair ni baru muncul kemudian mendakwa sebagai khalifah. Adapun yang dalam peristiwa sebelum itu bukan masalah nak kita kata nak lah uh, jawatan tu tidak, masalah lain. Masalah kerana menuntut supaya Sayyidina Ali tu hukum orang-orang yang membunuh Serena Uthman yang berlindung di, di sebalik dia tu uh, kerana itu bukan kerana uh, Muawiyah mendakwa dia jadi khalifah ke uh, ataupun Zubair bin Awam dalam perang Jamal tu dakwa dia ke jadi patut jadi khalifah tak ada ha, ini memang telah jadi khalifah uh, setelah sebelum itu Abdul Malik bin Marwan uh, dah jadi khalifah sebelum tu ayah dia Marwan bin Al-Hakam dah memang jadi khalifah yang sah Uh, sebelum lagi Ibu Zubair Mendakwa uh, sebagai uh, Khalifah hmm, Jadi Khalifah uh, Dia berbeza sedikit lah Tapi kalau nak kira Lebih selamat Kita kata begitulah sebab semuanya Sahabat tu sebelum tu pun sahabat Sebelah ni pun sahabat uh, gitu. Cuma lebihnya Abdullah bin Zubair ni Tentu dah dia sahabat Walaupun sahabat kecil Tapi Abdul Malik bin Marwan Apa tu yang jadi khalifah pada ketika itu dia dia tidak sahabat. Ha, jelas tu, ha, dia tidak sahabat. Bahkan ayah dia tu pun dipertikaikan sebagai sahabat. Ha? Hmm, tapi seperti saya sedang bincang, kita telah bincang dah sebelum ini, Marwan bin Al-Hakam itu yang betulnya sahabat. Ha, sahabat juga. Tapi peristiwa ini berlaku kemudian lagi. Hmm, gitu. Bukan di zaman Marwan bin Al-Hakam. Ha, itulah gitulah. Ada lagi yang lain silakan. Assalamualaikum mana? Waalaikumsalam. Siapa ni? Ah, ha, ah, Rozi. Oh, Razi ni pada mana ni Rozi ni? Binja binja. Oh dekat saja. Uh -huh. Ya ya. Silakan. Ah, ha, mengenai ha terhalang umur haji tadi kan. Ya ya. Maksudnya tak perlu tambah niat lah. Contohnya sekiranya terhalang yang ada raja gitulah. Tak payah tak payah. Ha, jadi maksudnya ada contoh Rasulullah buat dan gitulah. Ah ha, gitu. Ya. Okey terima kasih Melana. Sama-sama. pيو kata buadjah aja gitu mana-mana oh, sekiranya terhalang maksudnya kita oh, boleh halu gitu ada aja uh, dia buat macam ibnu umar buat tu lah, kan kan ibnu umar tu kan dia, aku menjadikan kamu sebagai saksi uh, kalau nak kata begitu pun boleh kalau tak kata pun tak apa oh, gitu sebenarnya halangan tu boleh menyebabkan kita boleh talun gitulah memang memang, memang boleh okey baik uh, ada lagi yang lain silakan yang tadi, yang tadi. Ha, itulah pasal kita tidak terus uh, buka soalan tadi kan. Mungkin dah terlupa dah kot. Tapi baru lagi kan. Uh, tadi panjang juga perbincangan tentang sapu stalking apa tu kan. <laughs> uh. Jadi maksudnya stalking tu mana nak hmm. kita boleh sapu lah ataupun kena kujung juga. Hilang lah. Benda Hmm, benda khillah. Sebab tu sampai sekarang ni pun ada macam-macam lah yang kata boleh, ada yang kata tak boleh. Kalau stokin tebal tu boleh katakan semua kata boleh. Stokin nipis ni masalah. Hmm. Maksud sapu stokin dengan sekali dengan selipar tadi tu tak buka selipar lah. Sapu atas selipar, sapu stokin terus lah. Hmm. Maksud sebenarnya nak sapu stokin tu. Tapi selipar tu tidak ditanggalkan. Sandal itu tidak ditanggalkan. Mana boleh juga. Begitu. Bukan maksud kena sapu sandal. Itu. Dia kena kena dalam keadaan pakai sandal. Bukan. Bukan. Itu syaratnya tidak. Itu kebetulan saja. Cerita keadaan Nabi itu tidak tanggalkan. Begitu maksudnya. saya uh, ni Maulana. Ya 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 pemah pemahaman saya daripada yang sapu sandal tu hmm. yang Nabi sapu stokin tanpa membuka sandal. Hmm. Uh, pemahaman saya ialah bila sapu tu tidak disyaratkan air tu kena seluruh pada stokin. Betul betul. Betul betul. Sapu sedikit, sikit saja. Sikit uh, saja. dia kena tiga jari je. Ya? Dan bukan perlu uh, air tu menitik daripada tangan gitu daripada hujung tak perlu. Eh? Uh, kita bas basahkan tangan kita basah. Ha, ha kita sapu. Cukup dah. Uh, tak kena, tak mesti air tu kena menitik misalnya. Uh, dah, dah, dah. Uh, tangan kita sudah memadai dah. Uh, jadi macam mana kita kata nak akan jadi basahnya? Uh, tak akan jadi basah lah kalau begitu. Seperti kita tayamum lah. Tayamum kan tak mesti debu tu melekat di tangan tu bahkan boleh kita getak-getak kaki tu boleh. Eh, boleh. Uh, jadi yang baki lagi bekas dia itu, itu sajalah. Uh, yang diperlukan. Uh. Oh, sapu serban tu mana nak? Uh hmm. -huh. Sapu serban tu maksudnya kita harga biasa kita sapu kepala sekali dengan telinga kan? Hmm. Uh -huh. Dia pergi ke telinga juga lah waktu tu. Dah dia sapu serban saja. Oh, jadi telinga suku lah. Tak, tak, tak. Tak ada dah sapu, sapu ke, Kepala tu saja tak ada dah Telinga pun uh, Dalam keadaan tu lah Dalam keadaan tu Sebab tak mahu buka lah uh, Kesejukan kan, uh, semua ni Peristiwa berlaku dalam keadaan Sejuk lah, bila sejuk tu kan Tak nak buka lah, kepala Apa semua tu, stokin lah uh, Kalau buka tu Terdedah kepada Cuaca yang sejuk lah uh, Okey, sebab so merangkumi Merangkumi telinga dah lah Ah, sekali dah. Sekali dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya. Uh, ah, Rahman, Maulana. Ah, Rahman, ni pada mana ni? Abdul Rahman? Uh, ah, Abdul Rahman, Kajang. Oh, Kajang, ya, ya. Ah. Um, Anak nak tanya, uh, uh, Najis binatang yang boleh dimakan selain daripada Mazat Syafi'i, Uh, dia tidak najis lah untuk ikut mazhab pendapat lain lah. Hmm. Binatang yang boleh dimakan, yang halal dimakan. Hmm. Ana dengar juga yang daripada uh, ustaz daripada Indonesia. Hmm. Dia kata kalau najis yang haram dimakan macam kucing ke uh, sebab kucing ni selalu duduk main dalam rumah kan. Kalau dia kencing dia tidak najis juga. Dia punya keking dia ataupun uh, pendapat dia lah Sebab dia kata alasannya Tak ada dalil dalil yang jelas Dalam Quran Bahawa uh, Najis binatang yang Tidak dimakan uh, uh, Najis um, Bagaimana Marana Najis binatang Yang boleh dimakan uh, itu Ya dia tidak najis tidak najis. Ha. Kalau, ha, kalau yang apa? kalau yang haram dimakan. Contoh najis macam lah. kucing. Najis. najis. Kucing najis pun lah. najis. najis. Tapi yang dikata pendapat uh, pendapat dia tidak najis juga. Uh, dia ambil sebab, daripada mana? Ha, sebab ya. dia kata tak ada dalil yang jelas. Tak ada. Itu najis. Najis-najis lah. Najis ni kencing ke ataupun tahi itu dikira najis lah. Oh, tapi kalau yang halal dimakan macam unta, minai kencing unta tu maknanya itu memang ada khilaf, memang ada khilaf. Okey okey okey. Memang ada okay. khilaf. Okay. Assalamualaikum. Sekarang ni kalau di UAE apa tu, air kencing unta tu ada dalam <laughs> tin tu macam tin. Dia buat macam air dalam tin tu. Ha. Ai mail mail ai apa kita kata kan. Nescafe, ai uh, gas. Semua. Ha ni ai kencing. Ada di UAE situ pakai mazhab Malik. memang boleh lah. hmm. Macam macam lah ada orang yang kata boleh tu kalau untuk berubah. bukan saya saja gini tak dia ada khilaf lah ikut mana-mana sehingga kan Uh, di negeri yang uh, Kita kata maju sangatlah eh? uh, Situ pakai mazhab malik Memang boleh Memang ada pun uh, Jual di kedai uh, Dia kata ada kelebihan Sebagaimana nanti suruh minum tu ada kelebihan kan Untuk menghilangkan penyakit busung tu Jadi ada khasiatnya yang lain lagi uh, Wallahuaklam Tapi itulah yang berlaku Imam Bukhari apa semua berpendapat tidak najis. Ya, ada lagi yang lain silakan. Assalamualaikum Alana. Waalaikumsalam warahmatullahi ya. wabarakatuh. Uh, ha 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 ah nak ha tahu hak ni kat apa? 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 Ah takwin. Ah takwin. Ah takwin takwin. Ah. Bagaimana hak tahwil tu dengan aku? Kan aku ada wow saja. Awang um, wow, saja. Awang saja ada ke hadasana uh, hadasana fulan-fulan wa sana fulan-fulan saja. Dia tak ada, ada ha sebelum tu tu beza. Tapi mana dia uh, apa ni ya sana so, uh, lebih kurang ajalah lah uh, apa ni guru dia tu kurang eh dah dah macam ni kan tadi nah, ni contohnya tadi kita dah baca hadis tadi ni hmm mana tadi Oh, senja. Eh, uh, hadis yang kedua apa tadi? Ah ni ada ha. Oh, dah ada hadis ni, hadis uh, termizi tadi lah itu maksud apa ni sahabat. Kita nama apa tadi? Ah, Ame yang. Amer eh. Ah, ha, ni dalam termiti tadi gitu. Kasar saja. Ah. Ha. Ha, cuba tengok ni. Cuba tengok sini. Nampak ke tidak ni? Nampak nampak bila Mahmud bin Ghailan Ni ini maksudnya gitu. Ha. Ini mana ada ha sebelum dia. Jadi jadi wow ni maknanya guru Imam Tirmizi ni dua orang lah Ha mereka berdua ni meriwayatkan daripada wakil. Ha ini. Ini lain, ini lain tak ada ha. Ha okay. macam tadi ada ha lain. Ha. Ah uh, ni ni kan. Ah uh, ni. Ni hadathana Abdullah ibn ini. Lepas tu hadathana pula. Ha, uh, ni kan. Ha, lepas tu di sini ada ha. Uh, ada ha. Lepas tu baru hadathana. Ah uh, ni lah. Like, ini baru tahwin. Hmm. Ada lagi yang lain silakan. Hmm. Uh, saya dari Malana ni, Yor Rashid ni. Ya, ya. ya. Uh, saya agak muskil tentang tadi yang sanat tu, sanat yang uh, Sufyan Al-Sawri meriwayatkan hmm. dar daripada Abu Abi Kais. Hmm. Uh, Abi Kais ni yang dia tidak sekoh. Dah, dah. Tadi kan? Hmm, ni, cuba kita tengok sini. Uh, dah, dah. saya macam ni, Malana. Ah, ya. uh, kalau, kalau Abi Kais ni tidak sekoh, Mengapa Sufyan as meriwayatkan daripada seorang perawi tidak cekap? Oh itu itu masalah biasa itu. Eh? Masalah biasa. Kadang-kadang uh, imam sekalipun, oh, dia ni imam, meriwayatkan daripada perawi yang teruk. Sebab dia kira perawi ni masih boleh lagi diterima ataupun dia nak cerita perawi macam ni. Ah cuba tengok riwayat dia macam mana. Itu maksudnya. Untuk i'tibar orang panggil. Untuk tibar Bukan bermakna dia mengiktiraf perawi ni. Tidak. Kadang-kadang perawi yang meriwayatkan ni. Eh, macam di sini. Sufiyah sendiri mendo'if ke dia ni. Eh, Sambil-sambil dia kata do'if tu dia, dia meriwayatkan pula. Eh, dia nak cerita lah per riwayat perawi do'if ni macam mana. Dia akan jadi ada percanggahan lah. Dengan riwayat perawi yang sahih tu. Ah itu, eh, itu maksud iktibar tu. Untuk buat perbandingan. Eh. Gitu. Boleh? Uh, ya, ini, ya, ini bukan soalan orang, -orang ni. Ya, ya. Ini, cumanya kadang-kadang kita nampak uh, dalam nota tu ada salah eja mm Hmm. Di Boleh tak? Uh, uh, contohnya kita uh, kita sampuk lah. Kita mencelah macam tu nak betul ke ejaan. Uh, sebabnya mungkin nota ni nak jadikan buku. Jadi mm. sambil kita belajar tu kita edit lah. Boleh tak? Ya. Boleh bagus. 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 Ha, uh, ha. Uh, saya, saya takut juga nak mencelah uh, tu. Ya. Yeah. Tak Dia salah buat. Uh, sebab ada ada salah aja tu. Tapi biasanya kalau kita nak buat buku kita baca pula. Lain baca pula. Begitupun kesilapan tu mungkin berlaku juga. Itulah. Setakat mana yang dapat lah. Tak ada apa dah. Uh... Uh, assalamualaikum Malana. Baik. Minta izin bertanya satu soalan Malana. Yeah, yeah, ada siap. satu video yang saya tertengok ni. Uh, ustaz ni bagi tahu solat sunat empat rakaat selepas isyak tanpa diselangi salam maka kelebihannya menyamai solat di malam lalatul qadar mohon maulana ulas sikit terima kasih hmm, ya biasanya ya macam-macam tu tu dia ada masalah eh? dia ada sebut ke riwayat mana tak sebut maulana dari segi boleh buat tu memanglah boleh buat tapi kelebihan tu masalahnya dengan kelebihan macam tu tu. Ha, itu yang masalahnya. Banyaklah tempat kita ni sebar benda-benda gitu ha, lah. Kena berhati-hatilah Dari segi buat tu nak empat reka, ke dua salam ke satu salam ke itu, itu tak jadi masalah. Memang semua boleh terima tu. Cuma masalah tadi tu. Fadilat. Ha, macam kita bincang kemarin lah. Nabi SAW pakai serban tu semua kita tahu, tahu memanglah. Cuma masalah fadilat tu. Nabi SAW semuanya pakai serban ke tidak? Pakai, kita tahu. Cuma fadilat masalah. <tuh> tu masalahnya tu. Sebut tu. Jadi kena berhati-hati lah. Rasanya sekadar tu lah dulu kot. Dasar ha? Desa ke mulanya, thank you. Ada satu lagi. Ha? Semayah semayah witi tu, ada ke Sohel kata Lap, buat semula rekaat uh, rekaat tu Tahiyat yang awal yang semula tu sudah lah lapar saja, lapar rekaat saja, maksudnya witi witi satu dia kata buat semula reka rekaat rekaat ke tu Tahiyat awal rekaat ke semula tu siap lah rekaat terakhir lah dua tahiyat lah tak kena tak kena uh, tak kena macam tu jadi buat, sebagai witil ke tu sebagai tahlil ya witil similar sekali sekali dan dua kali sekali dua sekali salah lah dua tahiyat dia masalah kalau semuanya sunat memang luas sangat tak jadi masalah macam mana boleh lah cuma sebaiknya tidak gitu sebaiknya tiga rakaat Uh, kalau tu itu, uh, walau bagaimanapun masalah semayan sunat ni memang terbuka sangat. Uh, nak buat gini boleh, buat gini boleh satu salam saja pun boleh macam-macam. Uh, itu memang adalah perbincangan. Tetapi yang sebaiknya uh, tiga Rakaat, sama ada dengan dua salam ke atau satu salam itu itu saja uh, yang terbaiknya gitulah. Mana kalau lapan rekaat tu supaya tahajud. Eh, seterusnya tiga rekaat itu witir. Eh, uh, uh, tak kira lah satu salam ke ataupun dua salam. Uh, ada pilihan lah di situ. Uh, tapi tiga rekaat itu sebaiknya. Walaupun witir ni satu rekaat pun boleh. Satu rekaat pun boleh. Uh, begitulah. Cukup lah kot, eh? setakat tu. Allah. C cadangan boleh? Cadangan, Mbak Anam? Ha, cadangan. Ha, apa? apa cadangan? Dekat, dekat bulan puasa ni, mungkin satu slot kita khususkan untuk perbincangan Ramadan. Dalam bulan Dan puasa ke? Bukan-bukan, sebelum puasa ni lah. Sebelum puasa? Slot. Sebelum puasa kita ada kelas lagi ke? Ada lagi rasanya tak? Sekali kan? Ha, kita khaskan untuk bincang Ramadan, Mbak Ramadan hmm, cadangan lah cadangan saja. Saya rasa Ramadan tu banyak dah orang bincang tempat lain kan. Kita terus dengan kelas kita ni lah. InsyaAllah. Eh, terima kasih Malana. Baik sama. Itulah dulu. a'lam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Maulana.